pagi raya ni isilah kuih saya seorang, tak payah nak menolong. Dah ke mana ni pagi-pagi raya ni, ha? Belum bersalam-salaman. Mama, Izzan dah minta maaf. Selamat Hari Raya, Mama Zahir Batin. Izzan banyak salah, Mama. Memang banyak salah. Kereta majah Mama mana? Kereta majah. Kereta? Mama, sorry. Baju raya Mama berlubang besar. Baju berlubang? Alamak! Handphone, campak aja kat sungai. Kau, susah sangat tu nak jawab. Handphone tak jawab. Maaf, Ma. Sorry, Mama. Mama ada ini. Mana Mama dapat? Kuih tart. I check on ambulance tu ya. Dah maafkan Izzan. Mama tahu cerita sebenarnya. Kan? Ini sedap ni, Mama. Kereta majah mesti sedap. Makan, sebelum.